Okay, so our live is being live stream di YouTube Mind Scout Academy. Jadi because some of our friends tak dapat masuk ke dalam Zoom, a bit slow network mereka, jadi mereka menonton di YouTube. And especially juga kepada younger generations. Benar? Cantiklah. Younger generation suka dengan YouTube. Okay, so my line is a bit slow lah. I hope everybody can hear me clearly. Semuanya okay. Okay. Testing 1, 2, 3. Okay, all good. Okay, selamat pagi semuanya. Terima kasih kerana bersama saya. Now it is 9:32. Perfect time to start. Okay, jadi semua telah sedia maklum kepada yang telah mengikuti sebelum ni. Shanti, how was your meeting? I hope everything went well. Terima kasih kerana bersama pagi ini. Ya ke baju kotak-kotak kecil? Ke satu baju je? Favorite baju. So I don't know lah. Kan macam apa orang potong kayu tu kan. Timberland people. All went well. Very good, Shanti. Very good. Okay, so more of our friends will join in as we move forward. So let me share the slide with you. Tuan-tuan dan puan-puan, kita punya limiting belief ni makan sebulan juga ya. Ingatkan hari tu dua series je boleh habis. Rupanya makan sebulan juga. But that's good because last week we did a live session, limiting belief. So it went very well. And demonya maybe maaf saya belum share, but I will soon insyaAllah. Okay, so everybody, I'm going to start screen sharing now. Alright, so on my phone, boleh nampak dengan clear. And please tell me if you guys are able to see the presentation as well. Abang Ali left group, kena handphone lagi satu. No worries, thank you very much. Okay, so just join in. Bila-bila it's not locked. Alright, selamat pagi semua. Let's go on. We do have new participants yang pada pagi ini. Jadi kita akan buat a very quick recap ya tuan-tuan dan puan-puan. Apakah maksudnya limiting belief ini? Okay. Jadi limiting belief secara
secara paling mudah nak fahami adalah apa-apa kepercayaan yang kita ada yang menyebabkan kita tidak boleh move forward untuk buat sesuatu. So seperti sesi demo minggu lepas di mana klien tidak pasti apa yang dia ada itu adakah limiting belief ataupun tidak. So dia adalah satu kepercayaan yang kita ada dekat dalam core, very in our inner core, berakar umbi, yang kita nak tahu betul ke limiting belief ini menghalang kita. So, tuan-tuan dan puan-puan, limiting belief ini ia terjadi apabila kepercayaan itu menyebabkan anda tidak mampu move forward, tidak mampu untuk mencapai apa yang anda hendak capai, tidak mampu untuk anda buat keputusan a better keputusan for yourself, although you rasa benda tu is an option yang lebih bagus, tapi anda tetap tak boleh ambil keputusan tersebut, tindakan tersebut, kerana ada limiting belief yang sedang mengganggu anda. So nama saya Nuraina Khalid. Hello, selamat pagi semua. So saya adalah self-care coach, and very quickly background saya suka and I appreciate very much all helping modalities, kerana saya percaya setiap satunya ada keistimewaannya masing-masing. So I dwell a lot in CBT, cognitive behavior therapy, neo CBT daripada Profesor Mas, dan juga hypnotherapy, skill helper, diploma in mental health and wellness, dan tuan-tuan dan puan-puan, bila kita dapat belajar satu, mindfulness, ADHTP, itu semua Prof Mas punya. So Profesor Aziz banyak modul yang mesra Malaysia, gitu, mesra Malaysia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jika ada peluang boleh check out Prof Mas punya YouTube. Okay, jadi helping modality ni, bila kita dah belajar satu, kita perasan dia ada bertindih-bertindan antara each helping modality. Tak kira Malaysia atau international, semua lebih kurang sama aja. So it's easy. Jadi kita jangan beratkan kepala kita, ya. Ia adalah senang. Okay, so very quickly we go through. Ini adalah dua orang adik-beradik, ya, tuan-tuan dan puan-puan, dan ayah dia adalah drunk. Seorang kaki minum, ada addiction, dan ayah dia telah dipenjarakan kerana telah pecah masuk ke dalam sebuah liquor store dan telah berlaku pembunuhan dengan cashier tersebut. Jadi ayah dia dapat life sentence on first degree murder. So dua orang adik-beradik ni membesar. Jadi si abang sebiji macam father dia, ya. Di manakah tumpahnya kuah kalau tidak ke atas nasi. Macam tu kan. So samalah nasib dia, unfortunately, with the father, also a drunk as well, got into a lot of trouble, dan kemudian dia juga in and out of prison atas petty crimes. Dan untuk adik dia pula membesar, orang kata menjadilah ada keluarga yang elok, ada pekerjaan yang elok, business owner, dan socially acceptable in the norm. Jadi apabila ditanya kepada mereka berdua ni kan, so macam mana you boleh grow up jadi begini, sedangkan your father ada nasib dia sendiri kan. Lepas tu dua-dua menjawab, what else could I have become growing up with a father like that? Okay, what else could I have become growing up with a father like that? Okay, itu satu contoh apa belief yang kita ada. Jadi our circumstances might be different, tapi apakah kepercayaan kita yang menyebabkan kita menyusun masa depan kita secara berbeza?
Okay, so ini adalah lagi satu contoh. This is actually an eksperimen yang telah dijalankan oleh Dr. Beecher. Ini adalah di sebuah universiti, Harvard University. So di Harvard University, apa yang terjadi adalah dia ada dua pil, tuan-tuan dan puan-puan. So Dr. Beecher memberikan satu pil color merah, satu pil color biru. So diberikan kepada 100 orang medical students dan Dr. Beecher cakap pil merah ni adalah amfetamin. Dia membuatkan kita laju, dia membuatkan kita pantas, membuatkan kita hyper, membuatkan kita banyak tenaga. Dan untuk pil biru pula adalah pil ketenangan. Dia ada barbiturate dekat dalam tu. So dia macam tranquilizer. Dia cakap pada student, awak ambil pil biru ni, awak akan relax, awak akan tenang, you feel very calm gitu kan. So dia bagi 50, 50. 50 ambil merah, 50 ambil biru. So tuan-tuan dan puan-puan, anda akan ambil pil merah atau anda akan ambil pil biru di pagi hari Sabtu ini? Cuba tulis dekat dalam chat. Ada dalam movie Matrix. Ya, betul. Matrix dia ikut pil ni lah. Which pill kan? So will you take the blue ataupun will you take the red pill? Biru. Encik Ahir. Selamat pagi Encik Ahir. Welcome. Thank you for joining this week. Pil biru ya. Nak relax kan? Okay. Kawan-kawan yang lain nak ambil pil biru ke nak ambil pil merah? Biru juga ya. Okay. Puan Azzi ambil biru. Okay, good. Alright. So ada dua pil. Jadi masing-masing anda ada pilihan pil anda sendiri kan? So you take this, satu stimulant, satu relaxant. Okay. Dan apabila anda sudah makan pil ini ya, so pastinya siapa yang ambil pil biru akan lebih relax dan pil merah akan lebih hyper di pagi hari Sabtu ini. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, result yang kita dapat adalah berbeza. Kenapa ya tuan-tuan dan puan-puan? Sebab Dr. Beecher telah menukarkan kandungan di dalamnya. Di mana pil merah dia letak relaxant. So this is a study ya. Pil merah dia letak relaxant, tranquilizer, penenang di dalam pil merah. Dan di dalam pil biru dia letak amfetamin for hyperactivity untuk lebih pantas. Tetapi 50% yang makan pil tersebut, makan pil merah tetap hyper. Makan pil biru tetap relax. Walaupun sebenarnya isi kandungan telah ditukar. And the result is memang 50% menunjukkan reaksi berdasarkan what they believe they have ingested. Alright. So kesimpulan dia tuan-tuan dan puan-puan, drugs are not always necessary but belief in recovery always is. So itu kesimpulan yang kita dapat. Apa yang kita percaya very much akan mempengaruhi perjalanan kita. And some say ini adalah dalam medical world especially kita ada satu yang kita kenali sebagai faith healing. Okay, siapa boleh tolong tulis faith healing? F-A-I-T-H. Siapa pernah dengar faith healing? Alright. So faith healing ni apa ya tuan-tuan dan puan-puan? Faith healing ni adalah dia berjaya pulih di atas kepercayaan dia. Okay. So one example of faith healing ini adalah kalau ibu-ibu yang mengandung yang pernah mengalaminya kita panggil placenta previa. So placenta previa ni ada 4 stage. So dia ada stage pertama, kedua, ketiga, keempat. Dan stage keempat placenta previa adalah di mana uri anda berada di bawah peranakan. Jadi baby kat atas ni dia tak boleh keluar sebab ada uri yang menghalang. So kalau sekiranya berlaku delivery
hendak melahirkan dalam keadaan placenta previa stage 4 akan berlaku bleeding dengan cepat di mana boleh menyebabkan kematian, risiko kematian sangat tinggi kepada si ibu. Jadi doktor akan cadangkan untuk buat C-section, lebih selamat, tak boleh beranak normal kerana uri tersebut menghalang peranakan tersebut. Jadi baby tak boleh keluar. So ini terjadi kepada saya sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, terjadi kepada saya sendiri. Placenta previa tidak ada ubat, tuan-tuan dan puan-puan. So tapi kita boleh bacalah ada apa tips yang boleh kita amalkan. So tuan-tuan dan puan-puan, apa yang terjadi adalah saya amalkan tips-tips tersebut dan saya berserah kepada Yang Maha Kuasa kerana saya percaya dialah sebaik-baik perancang. Kalau telah ditakdirkan untuk C-section lah. Macam itulah. So saya buat dan apabila sebulan sebelum beranak, bulan ke-8 doktor kata placenta previa stage 4 dan apabila 1 minggu sebelum due date pergi check lagi sekali, doktor kata alhamdulillah totally clear. Uri yang apabila berada di bawah apabila hendak deliver, uri tersebut betul-betul berada di atas di mana baby boleh keluar. Dan tuan-tuan dan puan-puan, uri melekat kepada dinding uterus. Jadi bagaimana uri tersebut boleh berada di atas, kita tak tahulah. Kita tak tahu. So alhamdulillah dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab uri ni bukannya boleh dialih-alihkan kan. So dia melekat dekat situlah tumbuhnya baby. So dia dah ke atas. Alhamdulillah dapat beranak normal. So that is faith healing di mana some things kita tidak boleh explain with science. Dan ini berlaku kerana ada unsur kepercayaan penyerahan total surrender kepada Yang Maha Kuasa yang mengurus kita dengan sebaik-baiknya dan kita juga usaha. So usaha itu penting, kemudian kita berdoa dan kemudian ni steps dia ya. Pertama kita usaha, kedua kita berdoa, ketiga kita tawakal dengan segala usaha kita. Keempat, kita perlu bersabar menunggu result dia. Dan kelima adalah redha dengan keputusan yang telah ditetapkan perancangan oleh Yang Maha Kuasa. Itulah dia 5 steps ya, 5 steps of usaha. Okay, next, let's go. So everybody faham ya, belief. So belief is like a peephole. Tuan-tuan dan puan-puan. So this is very quickly. Kita tak ada masa dah. Okay, so it's like a peephole. Peephole tu maknanya dunia yang kita nampak tu melalui peephole itu sahaja. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita remove peephole tersebut, kita remove limiting belief kita ni, kita boleh nampak besar betul dunia kita ni sebenarnya. Banyak peluang. So antara limiting belief yang biasa ada is I'm not good enough dan I am bad with numbers. Jadi kita tak even cuba untuk mengurus kewangan kita, atau kita biarkan macam tu aja kan. Ataupun kita selalu go into kita pernah ada pengalaman bergaduh atau ditikam belakang dekat tempat kerja. So apa je kita nak buat, projek yang kita nak ambil tu kita rasa not worth it lah. So we don't want to try again. So ia lead to change blindness dan menyebabkan kita tidak ada action ya. Kita tak boleh nak buat. So dari mana datang dia tuan-tuan dan puan-puan limiting belief ini ya. So limiting belief ni berlaku ketika childhood. Kenapa? Sebab ketika childhood daripada umur baru lahir sehingga umur 7 tahun tak ada hijab. Kanak-kanak tiada hijab. Apa saja yang dia nampak dia akan absorb. Apa saja yang dia experience dia akan absorb. Apa saja yang dia dengar dia akan absorb. Apa yang dia rasa dia akan absorb.
So bila kita di kalangan kanak-kanak, show the best example that we can, kerana ketika itu segala pengalaman, segala apa yang dia nampak masuk ke dalam diri dia tanpa hijab, tanpa dihalang. Sebab dia tak faham lagi what is right, what is wrong. So semua tersebut tertanam di dalam subconscious dia. So we have to be careful. Dan family juga, tuan-tuan dan puan-puan, biasanya akan set a certain expectation. So that certain expectation itu, tuan-tuan dan puan-puan, like what must you do, kan? You kena jadi apa, kan? Kalau satu family tu biasanya adalah tentera, biasanya anak-anak semua pun akan ikut jadi tentera juga, macam itulah. So kalau doktor, kalau high profession punya kan, very professional punya professions, semua anak-anak dia semua akan mengikut ke arah ke sana juga. Jarang akan keluar untuk masuk ke bidang kreatif, for example, ataupun pembinaan ke, kan, labor work ke. So ini adalah expectation yang biasanya kita dapat jumpa di dalam family. Okay, dan semakin kita membesar, kita akan ada random interactions di dalam circle kita sendiri, daripada rumah, daripada tempat kerja, atau random interactions yang berlaku yang menyebabkan kita menerima new beliefs. Okay, so alright, I think let me go. You understand already, ya, limiting belief ini. So this is what we call the ABCs of cognitive behavior therapy, di mana akan berlaku event, tuan-tuan dan puan-puan, dan event tersebut yang membuatkan kita akan pergi kepada thoughts B. Apa yang kita percaya terhadap event tersebut. Sebab satu event boleh memberi pelbagai pengalaman kepada seseorang berdasarkan apa yang dia believe, percaya, apa yang dia percaya berlaku kepada event tersebut, dan akan menyebabkan C, emotion. Should I explain what does this mean exactly, ya? So very quickly, ini adalah cerita tentang batu, tuan-tuan dan puan-puan. Batu, apabila A nampak batu dan kemudian A jalan tersadung batu. Katalah Abang Ali, sorry ya, Abang Ali tersadung batu. Abang Ali tersadung batu. Jadi lepas tu Abang Ali every time tengok batu dia frust. Frust lah, cakap, tak sukalah tengok batu ni sebab dia ada pengalaman jatuh. Dan kemudian Hafizul pula ada berdiri dekat sebelah Abang Ali time tu. Dia nampak batu tu. Dia agak, Abang Ali ni macam nak tersadung je, tapi dia tak boleh nak, tak sempat nak menghalang. Macam tu kan. Tapi lepas Abang Ali tersadung, barulah dia tolong, Hafizul tolong Abang Ali kan bangun. Jadi pada Hafizul, bila nampak batu cakap, oh ini peluang aku untuk berbuat baik, menyebarkan kasih sayang. Aku boleh tolong orang kalau sekiranya maybe batu tu, next time I can warn people. Cakap, jaga ada batu, atau kalau aku nampak batu tengah jalan, aku sendiri alihkan batu tersebut. So pengalaman tu sudah berbeza kepada Abang Ali dan kepada Hafizul, berbeza. Triggering event dia tetap sama, hanya batu. Dan kemudian ada Shanti. Shanti tengah duduk dekat bus stop. Lepas tu Shanti tengok nampak batu tu, dia dah ready standby handphone dia. Sebab apa? Dia nak rekod. Dia nak rekod Abang Ali terjatuh ni. Dia dah agak Abang Ali ni nampak macam akan terjatuh ni. Lepas tu dia rekod. Dia dapat rekod dia. Lepas tu dia upload kat social media. Lepas tu dia dapat banyak like. Dopamin kan. Dopamin masuk. Viral kan. Macam tu. So Shanti seronok bila every time tengok batu, dia tahu ni bahan dia boleh upload social media, antara bahan-bahan yang boleh memberikan dia kebahagiaan. So tiga event yang berbeza, satu event yang sama tetapi tiga belief yang berbeza yang menyebabkan emosi kita, reaksi kita di masa hadapan juga akan berbeza. Itu, so nampak ya. Jadi dengan situlah datangnya D, behavior. Behavior tersebut adalah bagaimana perangai kita, apa reaksi perangai kita terhadap event tersebut di masa hadapan nanti. Everybody okay? Faham ya?
Okay, so limiting belief, yang ini adalah cycle dia. Pertama sekali activating event, kemudian dia experience and emotion dia. Dia malu ke, dia happy dapat tolong orang, ataupun dia seronok, very excited untuk sebarkan viral video. Tu emotion dia. Jadi dia percaya, dia dah ada assign meaning to that event. Apa belief dia? Dia belief, seorang belief batu adalah membawa malang. Seorang belief batu adalah membawa rahmat kerana memberi peluang. Dia berbakti. Seorang berbelief batu adalah happiness sebab dia adalah sumber, dia berasa kegembiraan dengan segala likes dia, kan? Likes yang dia receive apabila viral video. So future action adalah berdasarkan apa yang dia rasa, apa yang dia believe, apa meaning yang dia assign to that event. Okay, so ini exercise yang kita buat. 3 limiting belief that you have about yourself. Okay, so we go quickly. Kita nak pergi. Nanti let me end this first lah. Lepas tu kita pergi sebab kita dah tak cukup lah. Tuan-tuan dan puan-puan tak cukup masa. Okay, let me find that slide. Okay, so minggu lepas tuan-tuan dan puan-puan kita dah buat exercise. Breaking your limiting belief exercise. Okay, so let me share this. Let me see if I'm sharing the correct one. Not this one. Okay. Okay, siapa-siapa ada soalan, boleh tanya dulu while I share the screen with you. Okay, share. Let's see, mindful passing kita dah buat. Okay, kita berhenti di sini. Kenapa dia tak pergi dekat slide itu? Okay, limiting belief. Okay, batu tu berat, macam mana nak ringankan? Ada je soalan dia. Pecahkan batu tu kot panggil Incredible Hulk. Okay. Alright, so tuan-tuan dan puan-puan, macam last week kita dah buat ya, a demo with one of our clients untuk break limiting belief ini, di mana kita test your thoughts. Alright, let's go quickly. Alright, yang ini adalah cognitive restructuring, learning to attack unhelpful thoughts. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah salah satu tool daripada R.G. Menzies, Journal of Fluency Disorder. Dia digunakan di dalam cognitive behavior therapy ya. Jadi untuk kita ada, if you have any limiting belief right now, saya mohon tuan-tuan dan puan-puan tuliskan. Sebagai contoh, untuk last week klien, dia tak percaya dia boleh buat sale. Okay, so I'm going to give you 20 seconds untuk write it down, and then we will use it by yourself to consider these questions. Ya, okay, jemput minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim.
Macam Hafizul, dia tak ada limiting belief kan, sebab Hafizul boleh takluk dunia. Abah Ali juga tak ada limiting belief kan, sebab dia total surrender. So, tuan-tuan dan perempuan, kalau you ada limiting belief, satu kepercayaan yang membuatkan you tak boleh move forward. You percaya macam I have mental illness, I have a condition, saya tak boleh move forward, saya tak boleh buat apa-apa, saya ada depression, saya tak boleh buat apa-apa, saya narcissistic, saya akan sentiasa mempergunakan orang lain, saya apa-apalah, macam itulah. Apalah kan, orang tak suka saya ke apa ke. So whatever you have, write it down. And then I want you to consider this learning to attack unhelpful thoughts. Unhelpful thoughts yang pertama. So what evidence do you have for this thought, tuan-tuan dan puan-puan? Ini saya tidak boleh guna pointer. I like pointer but I cannot use it sebab nanti tak nampak. Okay. Yes. Makia memang suka takluk. You go, Hafizul. Okay. So, what evidence you have for this thought? You kata you tak boleh takluk dunia. Oh tak. Ni kawan awak cakap tak boleh takluk dunia. So, what evidence do you have on this thought? Apakah fakta yang ada? Sila senaraikan fakta tersebut. Kedua, what evidence do you have against this thought? Apakah fakta yang menentang that thought? So maknanya you ada satu bukti yang mengatakan yes, saya tak boleh takluk dunia. Dan kemudian kita nak cari bukti saya boleh takluk dunia sebab saya telah berjaya buat 1, 2, 3, 4, 5. Apa saja, even small, apa sahaja. Okay, itu nombor 2. Satu, bukti yang menyokong limiting belief tersebut. Satu, bukti yang menentang limiting belief tersebut. Lepas tu, what would you tell a friend to help them if they had that thought? So, put yourself in the position di mana kalau if you are your best friend, kalau sekiranya anda adalah penyokong yang paling hebat, your biggest fan, your biggest cheerleader for yourself, what would you tell them? What would you tell them? Dan keempat, think of your calmest, most rational, supportive friend or family member. How would she react to the casual thought? What would he or she say? Okay. So, kalau anda ada seorang kawan yang very rational, yang very very baik, okay. Yeah. So, biggest fan, yang menentang akan terkorban. Bangkit. So, sekarang bawa masuk pula seorang kawan yang rational, your mentor perhaps. Lepas tu bila dia kata, I don't think I can takluk dunia. So, this kawan yang rational akan kata apa? Dialah yang paling wise dalam hidup anda. So, apa yang dia akan kata kepada anda? Okay. Dan kemudian, are you worrying about an outcome that you can't control? So, is there any point to this type of worry? So, outcome is in the future. In the future, siapakah yang boleh mengawal keputusan in the future? Name one person in this entire world yang boleh mengawal masa depan 100%. Who is that person? Okay. Kalau rasa tiada that person, siapakah sebenarnya yang mengawal masa depan kita? So, how does it make you feel? Is it helpful in any way or not? Kawan rational cakap, jom tambah duit poket. Alright, itulah yang kita nak. So how does it feel when you have this thought? Jom kita tambah duit poket. Is it helpful in any way? Atau you makin distress?
kan bila you dengar benda ni. Makin serabut kan. Ataupun saja, okay, jom kita try tambah duit poket. So, what good things would you gain if you give up the thought? Kalau sekiranya anda rasa, okay, maybe for now I can put aside this thought. So, how do you think your future would look like if you don't have this limiting belief? How would your life be different if you don't have this limiting belief? Apakah yang mungkin terjadi? How would you be 5 years down the road, 10 years down the road, 15 years down the road, or even sebulan selepas ini? Will your life be any different at all if you don't have that limiting belief? Tanya yourself. Yeah. So, if the casual thought was true, what is the worst outcome? Is it as bad as you think? Okay, yes, saya tak boleh takluk dunia. Saya tak boleh takluk dunia. But is that really the worst thing? Saya tak boleh takluk dunia. So, I may not have my own country. Is that the worst thing? Not to have your own country. But what else can happen? What else can happen if I try to be the best version of myself? Dan saya cuba takluk dunia dengan mulakan takluk diri saya dahulu. How would that world look like in the future? Okay. So itu adalah exercise pertama, tuan-tuan dan puan-puan, di mana kita learning to attack unhelpful thoughts. Can? Good? Exercise pertama. So, teknik kedua is aware daripada Beck and Emery 1985. Alright. So, tuan-tuan dan puan-puan, I think when you look at this, tuan-tuan dan puan-puan, you boleh nampak kalau kepada student-student, Prof, you boleh nampak ini adalah daripada teknik, juga ada similarity teknik memisahkan diriku. Okay, menjarakkan diri. Okay. So tuan-tuan dan puan-puan, first accepting that you have that anxiety. Saya nak takluk dunia tapi I'm a bit anxious about this thought saya nak takluk dunia. You mengaku. Great. You mengaku. Kita memang tahu kita takut nak takluk dunia sebab what if I tak boleh takluk dunia? Okay. So this is the first thought yang Napoleon ada dulu. Napoleon sebelum dia pergi naik kapal dia. Betul tak? Napoleon naik kapal kan? Please correct me if I am wrong. Ataupun Iskandar. Iskandar apabila nak takluk zaman dulu-dulu. I forgot dia nak takluk mana. Okay. So you sedar and you're watching this anxiety without judgment. Okay, you're anxious. Alright. Napoleon naik kuda. Yes, dia ada pegang bendera kan, gambar tu. so dan kemudian acting with their anxiety as if they aren't anxious. So this is, tuan-tuan dan puan-puan, apabila anda menjarakkan diri anda, you can actually act with that anxiety tetapi you are not anxious. Kenapa? Bagaimana ini boleh terjadi? Acting with their anxiety as if they aren't anxious. So this is aware. A-W-A-R-E. Macam mana kita nak buat benda tu ya? Okay, kita boleh buat benda tersebut sekiranya anda boleh menjarakkan diri anda. So take a step back. Then you look at yourself. Then you mengaku, oh, you are anxious. Okay, you are anxious. Alright, but maybe let's just try to do this first. Let's try to do this first. And we are anxious. It's okay. We admit that we are anxious.
Tapi kita buat juga. So, you act with their anxiety as if they are not anxious. So, you repeat these 3 steps. Repeat these 3 steps. Dan kemudian you expect the best. Kerana apa tuan-tuan dan puan-puan? Sebab kita berpegang kepada prinsip jatuh bangun. Kalau jatuh sekali, tak apa. Kita buat lagi sekali. Jatuh lagi, tak apa. Buat lagi sekali. Jatuh lagi, tak apa. Buat lagi sekali. You know why? I'm sorry kita tak sempat go through the presentation yang lebih awal. Colonel Sanders berapa kali dia pergi jumpa investor untuk jual KFC dia. 1009 kali. 1009 kali dia pergi menjumpa berjumpa investors, baru dia dapat jual konsep KFC, Kentucky Fried Chicken. Dan kemudian untuk James Dyson, berapa kali dia perlu membuat prototype cordless vacuum tersebut, Dyson punya cordless vacuum, sebelum dia jumpa prototype yang berfungsi sebagaimana dia idamkan untuk berfungsi. 5,000 kali. 5,000 kali. Dan berapa kali Thomas Edison buat prototype sebelum berjaya jumpa mentor. Kalau tidak bergelaplah kita sampai sekarang. Ya. 10,000 kali. 10,000 kali. So tuan-tuan dan puan-puan, apakah tindakan yang anda ambil 10,000 kali before you give up? Of course, Thomas Edison kata dia tidak gagal tetapi dia jumpa 9,999 cara to not to do things sebelum dia jumpa kaedah yang tepat. Yay! Nasib baik dia tak give up. Kalau tidak, kita pakai lampu pelita sampai hari ni. Ataupun maybe Hafizul akan tambah ciptaan baru. Dan kita mungkin akan dapat a different kind of light. Dan Hafizul berjaya taklah dunia. Tahniah. Atau Abang Ali boleh dapat probiotik yang paling sehat dalam dunia. Tahniah. Yeay. Itu contoh-contoh dia ya. Alright. Now, exercise 4 in cognitive behavior therapy adalah personal strength resources. So, this is very easy, tuan-tuan dan puan-puan, di mana kita hendak senaraikan, tuan-tuan dan puan-puan, your personal strength ataupun your personal resources yang you ada. So, you identify it. Personal skills, quality I can acknowledge in myself. Yeah, kolom pertama, personal skills, quality I can acknowledge in myself. Right? Tujuan dia kenapa ya? Identifying and capitalizing on your strength. Minta maaf saya bacakanlah ya supaya anda senang nak tengok. Identifying and capitalizing on your strengths and personal resources is an important part of achieving change and overcoming problems. So think about your personal skills or qualities and what you see in yourself and what other people see in you. Okay, so anda tengoklah personal skill tu apa yang awak ada. Dan kalau awak rasa masih tak cukup, tuan-tuan dan puan-puan, apabila anda senaraikan, don't worry. Anda tengok pula skill qualities that other people recognize in me. Sebab kadang-kadang apa yang kita nampak tu adalah apa yang kita nampak. But put yourself, apabila anda menjarakkan diri anda rasa apa yang orang lain nampak pada diri saya? Apa yang orang pernah cakap tentang diri anda? So, kita senaraikan pula. Kita nak tahu memang teruk sangat ke kita ni? Kan? So, kita memang teruk sangat ke? Kita ada limiting belief tersebut sampai kita tak boleh move forward sebab kita rasa kita ni terlalu teruk. Dan kemudian kita menjarakkan diri. We try to be our best friend, our biggest supporter. Dan kemudian kita cuba senaraikan. Maybe somebody once said that I am
smart. Smarter than average. Ataupun naluri saya kuat. Naluri saya tepat. Atau kesabaran saya tinggi. Atau saya tak pernah judge orang. So I'm very good at that. I'm very good at finding the positive. Dan you cuba tulis lagi, apa lagi yang orang pernah cakap tentang saya. Because tuan-tuan dan puan-puan, we are in the habit merendah diri. Daripada kita lahir, kepercayaan kita telah diajar oleh family, tunduk. Semakin berisi, semakin tunduk. Semakin berisi, semakin tunduk. It is true, absolutely true. But from another point of view, secara tidak langsung kita juga belajar diri kita untuk merendahkan kekuasaan kita. Kekuasaan kita, bukanlah kekuasaan kita. I mean, merendahkan the qualities that we have in ourselves. Bila orang sebut tu, pasti kita tak adalah. Macam tu kan. So for once, for this exercise, let's gather. Kita kumpulkan semua qualities ini yang orang lain pernah cakap tentang diri kita. Really? Kita tengok and we realize, actually I'm quite okay lah. Tak adalah aku ni teruk sangat kan yang macam aku sangka. I actually have this strength. I actually have this keistimewaan. I'm okay. I'm good. Gitu kan? So that's how you move forward. Alright. Exercise 5. Menulis pernyataan sendiri untuk mengatasi fikiran negatif. This is from Neo CBT daripada Profesor Muhammad Aziz Shah, Prof. Mas. Okay, good. We have 12 minutes left, so let's finish this last one. Ada soalan boleh tulis dalam chat or just unmute yourself, tuan-tuan dan puan-puan. Don't worry, just unmute yourself dan bertanya ya. Okay. Teknik dan tugasan Neo-Cognitive Behavior Therapy 13A. Iaitu menulis pernyataan sendiri untuk mengatasi fikiran negatif. Okay. Pernyataan positif saya. If you can be there for yourself, if you can be there as your own best friend, ataupun kalau anda boleh menjarakkan diri anda, and then you come out with something positive for yourself. So you tuliskan semua pernyataan ini ya. Contoh dia, saya tak boleh tambah duit poket sebab I'm not good in business. I don't know. Okay, so kalau saya boleh jadi saya punya biggest fan, what can you say? Alright, tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada kawan-kawan baik awak ataupun saudara mara awak yang cakap, adik-beradik awak yang cakap, saya tak pandai lah, saya tak boleh lah nak cari duit lebih sebab saya tak tahu nak buat macam mana. Let's write down in the chat, tuan-tuan dan puan-puan, what can you say to them? Okay, how can you be their biggest fan? Macam mana anda boleh berikan pernyataan positif kepada mereka? Okay, we have 10 minutes left. Jom kita bantu kawan kita yang kata dia tidak boleh nak dapat duit lebih. Dia tak tahu macam mana, tak beranilah nak buat. So what can we tell them? Saya percaya tapi orang sekeliling tak percaya pada kemampuan saya. Okay. So how can we help this? How can we help? Orang lain, orang sekeliling tak percaya kepada kemampuan saya. So I will give you one positive. Okay, so that's the limiting belief. Orang sekeliling tak percaya kepada kemampuan saya. So I can say,
Alright. So tak penting apa yang orang lain percaya kerana awak yang akan mendapat kebaikan kejayaan tersebut. Okay? Doesn't matter. Really doesn't matter. If other people don't believe in you, you reap what you sow. So, apa tu you reap what you sow? Dah lupa. Apa hasilnya lah. Hasilnya adalah you reap what you sow tu lain. So, hasilnya adalah milik awak sendiri. Ya, apabila awak berjaya, awak yang akan merasa kejayaan ini. Orang lain boleh tumpang gembira atau tumpang makan-makan nanti. Kan bila awak belanja makan bolehlah tumpang. But most of all dia akan tumpang bangga dengan kejayaan anda. Because what other people say is what they believe. They are trying to put their belief on you. Mereka tak percaya kerana mereka tidak mampu. Mereka tidak buat. Mereka rasa susah. Kita pun rasa susah. Tapi kita nak ambil tindakan. Dan kita tak boleh salahkan mereka kerana mereka ada kepercayaan mereka sendiri. Priority mereka sendiri. So, apa yang awak nak capai tidak penting kepada mereka. But if it's important to you, then you are the ones who going to get that benefit. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan. So, senaraikan ya tuan-tuan dan puan-puan, apa lagi penyataan positif yang anda boleh berikan kepada diri anda sendiri. Kalau tak muat satu muka surat tuan-tuan dan puan-puan, pakailah 100 muka surat. Okay, so penyataan positif ini juga digunakan oleh Paul O'Mahony, juga dilakukan oleh Dr. Dimartini. Dan apa yang dia buat adalah sebelum anda mula untuk mencapai matlamat tersebut, dia akan buat 200 sebab 200 kebaikan yang anda akan dapat. Okay? 200 sebab kebaikan hasil yang anda ingin terima, the ripple effect yang akan berlaku apabila anda mencapai kejayaan ini. So senaraikan, detailkan 200 sebab. 200 faktor. For example, bila you nampak, oh my god, kalau I boleh buat benda ni, apabila I mencapai perkara ini, akan 200 perkara lain yang akan ikut terjadi as a ripple effect. Faham ya, ripple tu maknanya macam masuk batu dekat dalam tasik dan kemudian dia jadi gelembung kan. So dia gelembung tu makin besar kan. Gelembung-gelembung tu besar macam tu kan. So ripple effect. Satu tindakan akan ada ripple effect. Ripple makin besar. Macam tu. So you senaraikan. So contoh dia Dr. Dimartini dia bagi contoh kejadian the towers kan, the two towers tu. Kejadian the two towers akibat kapal terbang tersebut, orang ramai grieving ketika itu. Orang ramai grieving tapi dia membuatkan 200 sebab, 200 penyataan positif yang terjadi. So dia dapat dekat situ construction business akan booming kerana begitu banyak bangunan lain yang terjejas. Jadi construction business akan dapat more business. Dan apabila dapat more business, akan terbuka lebih peluang kejayaan. Dan daripada setiap peluang kejayaan itu, somebody will get to go to college. Somebody boleh afford medical rawatan medical dia. Somebody boleh beli kereta idaman dia.
somebody boleh beli rumah, somebody akan dapat rumah yang lebih ruang office yang lebih cantik selepas renovate. Somebody boleh dapat more security apabila security ditingkatkan. Somebody boleh mendapat pendapatan sebagai tour guide. Somebody boleh upload more videos, dapat more views tentang the two towers tu, dan akan mendapat tambah pendapatan sebagai YouTuber. Dan kemudian simen punya konkrit punya sale boleh naik, dan daripada konkrit punya sale tersebut pembuat packaging konkrit tersebut boleh dapat more business. Even the supplier of the ink di atas bag konkrit tersebut boleh dapat more business. The printing service untuk print bag konkrit tersebut will dapat more business, dan sekaligus membuka peluang pekerjaan kepada maybe the homeless boleh ambil buat. Okay, so ataupun sejarah baru tercipta, lebih ramai penulis buku akan muncul. Jadi mereka yang ada idaman untuk menjadi, impian untuk jadi penulis daripada kecil, dia mula menulis menjadi bestseller, membuka mata dia. Orang lain akan lebih tertanam compassion. Dan from Islamic point of view boleh nampak antara the extreme dan antara yang penuh kasih sayang. So kita boleh tunjukkan kepada dunia Islam adalah kasih sayang, and we don't believe in extremities. Dan kemudian of course pada US the military economic boom kan. So you know lah, all the conspiracy theories pun ada juga kan kata so dia punya military boom. Jadi pembuat senjata akan dapat more business, dan kemudian this is the ripple effect ya. Dan kemudian US boleh pergi kepada negara-negara lain untuk ditakluk, untuk mendapatkan sumber-sumber asli. Dan itu adalah sumber asli untuk membangunkan ekonomi mereka. But at the same time, dia juga hendak menunjukkan bahawa US menawarkan security. So, apakah ripple effect ini? So, you tulis. You don't have to hanya kalau kata saya nak tambah pendapatan supaya saya boleh bayar hutang, supaya saya boleh beli rumah, supaya saya boleh tingkatkan kualiti hidup saya. Go deeper. Kembangkan, find that ripple effect. Kerana tuan-tuan dan puan-puan tidak terdaya kita untuk mengambil tempat sebagai the ultimate planner. Kan, sebaik-baik perancang itu yang maha kuasa, bukan kita. Tapi if we can put ourselves yang kedil ini to just think a little bit further, kita kembangkan positivity ini, kita kembangkan kasih sayang itu, siapa lagi can be affected, yang boleh terkesan di atas kejayaan saya. Okay, Hafizul, terima kasih. Jom main game pertanyaan positif, penyataan positif. Siapa ada penyataan negatif boleh share kat sini. Kita sama-sama cuba bina ayat positif. Oh, that's very good. Okay, tuan-tuan puan-puan, faham ya? Menulis journaling neo CBT. Okay, so tuan-tuan dan puan-puan,
saya bagi contoh. I'm so sorry kita dah 10:30, tapi kita akan habiskan hari ni lah tuan-tuan dan puan-puan. Saya kesian awak semua dah sebulan duk ikut kan limiting belief punya ni. So this is for menulis journaling. Very quickly record pemikiran, journal neo CBT. Okay, situasi saya telah membuat silap di tempat kerja. So pemikiran awal dia ya. Saya rasa saya seorang yang gagal. Jika orang lain tahu tentang diri saya yang sebenar, pasti mereka akan benci saya. Okay, so this is your limiting belief. So kita kenal pasti negative distortion. So this is a higher level for practitioners. Kita boleh kenal pasti distorsi yang ada daripada klien-klien kita. Jadi kita kenali ia sebagai tapisan negatif or negative filtering dan tidak mengambil kira perkara positif diri saya. Nampak negatif je, yang positif tu tak nampak. Okay, so bukti untuk pemikiran tersebut. Buktinya adalah saya kecewa dengan diri saya sendiri. Saya merosakkan keyakinan diri saya. Kesilapan ini sangat teruk dan ia akan merosakkan hubungan saya dengan orang lain. Saya akan tertekan dan kesihatan saya akan terganggu. Saya berasa sangat penat. So maknanya bila you ada pemikiran negatif ini, this limiting belief ni, anda akan ada banyak efek yang nyata yang sudah terbukti dan inilah bukti-buktinya. So telah terjadi. So what we can do is we find an alternative pemikiran positif. So alternatif dia yang lebih positif adalah saya tidak perlu berjaya dalam semua perkara. Kan, kau nak jadi Tuhan ke? Nak berjaya semua perkara kan? Tak perlu. You do what you can. You do what is good for you. You concentrate on where you do best. Okay. So membuat kesilapan tidak bermaksud saya akan gagal dalam semua perkara. Betul kan? Satu kali silap aja. Come on. Kalau tidak sampai hari ni tak ada KFC. Sampai hari ni tak ada menthol bulb. Sampai hari ni tak ada Dyson cordless vacuum. Okay, so saya mahu menepis perasaan negatif ini. Yes, okay, you bagi semangat kat diri you. Saya mahu menepis perasaan negatif ini. Saya akan raikan kejayaan saya dan fokus kepada perkara positif. Celebrate walaupun kecil-kecil je kejayaan tu kan. Tak apa, celebrate. Be your biggest fan. Saya tegas dengan diri saya. Yes, support, disiplin, you support. Saya ada beberapa pencapaian yang baik. Saya selalunya berjaya dalam apa-apa hal yang saya lakukan, tapi ada pencapaian baik saya tidak selalu berjaya, tapi ada pencapaian baik yang telah saya capai. Ada orang memuji pencapaian saya selama ini. So other people also recognize tau. Ada people pun perasan awak boleh berjaya. Jadi awak juga perlu sedar. If other people can believe in me, then maybe I can believe in myself. Okay? Lepas tu, ini berlaku apabila saya membuat sesuatu dengan sempurna yang mana saya berasa gembira. When I do it correctly, when I found 9,900 ways of not to do things, I found one way to make it happen. Alright, so itu adalah menulis journal. Itu adalah antara teknik yang boleh kita gunakan dalam Neo CBT. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, practice makes permanent. Don't give up. Okay, don't give up. Keep it up. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, syukur. Yay! We managed to finish our limiting belief. Okay. If you have any questions, please save my number 0123936672. Drop me a message. InsyaAllah kalau anda perlukan bantuan, I will try to schedule a time with you ataupun I can refer you to my friends that are extremely helpful as well. Very qualified therapists and also counselors yang boleh membantu anda sekiranya anda menghadapi sebarang masalah that you need that little bit of push.
you are not broken. Yes, we are all imperfect, and it's okay to be imperfect. But if you want to go to that next step, to just that next level, to be a better person for yourself, and you just need a tiny little nudge to get there. So please just contact me. InsyaAllah saya akan cuba membantu, or I will refer you to one of our friends who are more than willing to share this journey with you, insyaAllah. InsyaAllah. Okay. So you can also find me Facebook, Nora Elina Khalid, and the IG, noraelina.cbt, juga di TikTok. TikTok, you all. Cik Kia masuk TikTok. Also the same, noraelina.cbt, or you boleh layari www.noraelina.com. Okay. Itu saja tuan-tuan dan puan-puan. Tahniah. Tahniah kepada anda semua. Okay, so kalau ada sesiapa ada soalan, boleh bertanya dekat sini. Saya dah stop share ke tadi? Dah stop share kot. Okay. Rahima, statement negative. I don't like a lot of things. Can we be more specific? A lot of things tu macam mana? Let's be more specific. I don't know. I know what I don't like, but it's hard to figure out what I like. Okay. Adakah, okay Rahimah, adakah perkara tersebut is stopping you from moving forward? Contoh. Okay. Alright. So saya nak jemput Hafizul. Are you online? Can you unmute yourself? Yes, Coach. Assalamualaikum Hafizul. Waalaikumsalam. Okay, so we are going to take, okay, kepada semua yang have to go already kerana telah 10.30, saya mengucapkan terima kasih. Terima kasih kerana bersama kami hari ini. So we are going to go into a very short contoh on how we tackle this thought. Rahimah. Shanti, thank you so much, Coach. A difficult theory, yet Coach put it such simple, easily understood manner. Great blessings, Jah Almighty's blessings. Alhamdulillah. Thank you, Shanti. Thank you so much for that. I'm very happy you faham, ya. Okay, sekarang Hafizul, boleh tak anda cuba bertanya kepada Rahimah, exactly find out what is that limiting belief, if that's okay. Boleh ke Hafizul? Boleh, Coach. Okay, good. Rahimah, are you ready? Would you like to unmute yourself ataupun you boleh jawab dalam chat? Okay, boleh. Boleh. Okay. Go ahead, Hafizul and Rahimah. Silakan. Assalamualaikum, Puan Rahimah. Apa khabar? Khabar baik. Nama saya Hafizul. Saya adalah pelatih kepada Coach Nora Elina lah pada hari ini. Jadi, Sorry, tak dengar. saya adalah pelatih pada Coach Nora Elina lah pagi ni. Oh, okay. Jadi saya kita buat apa? Kita buat inilah latihan lah. Macam mana nak demonstrasi limiting belief tu. So kalau yang saya baca daripada Puan Rahimah kata tadi, Puan Rahimah kata ada banyak benda yang Puan Rahimah tak suka. Okay, macam ni. Kan? Saya ni actually soalan daripada family. Saya ada family member yang macam ni lah, bila saya cuba positifkan, dia pun tak tahu nak start macam mana. Sebab dia tahu dia boleh listkan benda yang dia tak suka, tapi dia tak boleh listkan benda yang dia tak suka. Yang dia suka. So nak start on the positive is very hard. So saya tak tahu nak buat macam mana. Ya, dia mengganggu Puan Rahimah ke dari segi emosi ataupun tingkah laku? Perasaan Dia macam yang paling mengganggu.
sebab dia limiting. Maksudnya macam nak cakap, bila saya nak ajak buat something positif, tak dia tak open. Saya kena buat, saya kena tunjukkan yang it's okay, you know, that kind of thing. So ni sama juga dengan family, sama juga dengan anak-anak. Kalau dia orang tak ada confidence kan to try something. So I'm trying to find a way. What? Just speak anything. Bila diorang tak open tu, apa yang Pak Harimah rasa? I rasa sebab saya sangat suka explore. So I try something new all the time. Tapi bila these people, this family kan, so bila kita nak bawa sekali susah. Jadi it limits me also. Sebab saya tak boleh buat, saya tak nak buat seorang. Bukan saya tak nak buat, saya boleh je buat seorang, but that's not the point kan. Kita nak everybody try something or be explore. Saya tak nak semua orang macam takutlah, tak nak lah, ini mesti tak payah, penat lah, sepeluh lah, you know, that kind of thing. So saya nak cuba belajar macam mana nak cara untuk positifkan, or at least help everybody be open mind supaya they have more confidence in themselves sebenarnya. Diorang takut something happen, diorang takut that they won't enjoy it. Dia macam tu tau. Okay. Jadi macam mana Pak Harimah rasa tertanya macam mana nak bagi diorang open up. Jadi Puan Rahimah masih mencari-carilah cara kaedah untuk bagaimana untuk ahli keluarga tu open minded and share everything to you lah basically kan. Don't have to Macam tu share ke? everything with me, but sebab saya ramai anak and then the family usually like to do things together. Tapi by limiting is hard to, I'm trying to help people yang ada limiting ni sebenarnya, but saya pun tak reti nak macam mana nak approach so that dia orang berani mencuba, you know, berani be confident in yourself to at least try, and it's okay to fail, benda-benda macam tu lah, macam yang mention tadi kan. Okay, boleh tak Puan Rahimah buat satu ayat yang menceritakan tentang perkara tersebut? Satu simple ayat je. Contoh, saya rasa saya nak keluarga saya open up tapi teruskanlah satu ayat je. Dia kena ada tapi. Ataupun tak kisahlah. Atau apa-apa yang menggambarkan perasaan lah especially. Rahimah. Saya nak guide atau share for the family and my children to be self-confident and to be able to explore and not be worried about mistakes. Tak risau nak silap ke, tak risau benda tu akan something bad happen ke, sebab especially masa dia orang kecil, it's a time for, it's okay to make mistakes kan. Inilah time kita belajar kan. So tapi nak belajar tu nak kalau rigid sangat hidup kita, macam cikgu kata buat macam ni je, atau selama kita membesar memang boarding school memang macam ni je, you must follow this rule. There's no what else lah, you tak tahu what happens if what else. So bila kita dah besar, kita membesar dengan satu mentality yang sangat rigid. So life is not like that. Macam kita nak cuba untuk, especially now, kita kena cuba very creative untuk find living apa ke. Sorry, ni bukan ayat dah jadi karangan. So apa ayat? Kerana saya nak cuba untuk kita bina satu ayat sama-sama. Kita bina satu ayat sama-sama menggambarkan situasi tersebut. Macam mana kita boleh bantu orang untuk be not self-limiting. Saya nak bantu ahli keluarga saya untuk keluar daripada self-limiting kerana, dan saya yakin kerana saya sayangkan mereka, dan saya rasa saya mampu untuk buat jika saya menyumpai teknik tersebut. Boleh ke macam tu? Atau ada yang boleh. Macam tu Okey, Coach Nora, tolong sambung pakar. Kita dah ada pernyataan tersebut. Macam mana nak tukar kepada pernyataan positif?
Coach Nora, ada ke dia? Adakah dia minum air? Kalau saya ambil perspektif, diorang lah. I think what they feel is saya tak boleh buat, saya tak patut buat sebab saya dah jumpa, saya dah okey. Maksudnya dah selesa. Contoh simple contoh. Saya suka makan mi, therefore every time saya pergi kedai tu saya akan order mi tu je. Saya tak payah cuba benda lain sebab saya dah tahu yang tu saya suka. Macam tu. Tapi in reality banyak lagi choices dalam menu tu kan. Kita tak pernah cuba. Tapi itu untuk puan, untuk yang puan rasa tadi untuk keluarga kan. Tapi macam saya cuba untuk be in their shoes lah. Ini ayat yang dia orang akan cakap lah macam tu. Why should I try something new? I already, what if something new I don't like? Better I stick to what I already know. Macam tu. Okay. Puan tahu tak, ada satu perkara yang sebenarnya kita tak boleh kontrol orang berubah untuk diri kita. Betul. Dan ini saya agree, and everybody should be themselves, and sebenarnya itu saya kata it's not really pasal saya, tapi saya nampak that actually benda limiting tu limit dia orang. Sebab saya nampak itu, so, macam Puan Nora kata tadi, benda tu is limiting them, not limiting you. Betul. Jadi, saya okey je. Puan Nora, maksudnya Puan Rahimah okey je. Maksudnya saya nampak limit dia orang, saya cuba untuk tunjukkan sebenarnya it doesn't have to be a limit, tapi cara tu kena betul lah kan. Jadi ayat baru kalau macam Puan Rahimah dah nampak tu, apa ayat baru yang tadi tu kan, daripada tadi saya kata cerita tadi tu, apa ayat baru yang positif, lebih positif yang tadi daripada kita cakap tadi tu, yang Puan Rahimah kata yang limiting belief tu dia orang tu, bukannya Puan Rahimah. Boleh tak? Okay, macam mana saya nak cuba untuk membantu ataupun macam ni, saya telah cuba membantu ahli keluarga saya untuk berubah ataupun minded, tetapi sebenarnya saya sedar mereka sendiri yang tu macam itulah, ada limiting belief macam ada lah. Yes, boleh. Cuba Puan Rahimah yang bina sendiri. Okay, saya guna bentuk in their shoes. Saya perlu berubah. Kenapa saya perlu berubah? Jika saya dah tahu saya boleh accept apa yang saya ada sekarang. Kalau saya cuba untuk improve, it could be that saya actually make it worse. Can it be like that? So the negative is that saya nampak opportunity tu sebagai something possibly negative. Ya, itu negatif, itu pernyataan negatif, pernyataan positif. Yang lebih tak apa, walaupun benda tu tak ada rasa, just sebut je, just verbalize je. Tapi dia punya peminat ayat tu dia mesti positif. Mesti ayat keluar ayat yang positif lah. Itu saya tak reti sebab saya tak reti nak guna perspektif dia orang. Macam mana ya? Puan Nora boleh bantu ke? Puan Rahimah? Okay, insyaAllah. Terima kasih. Thank you, Hafizah. Hafizah ada nak tambah apa-apa lagi? Itu saja bagi saya. Okay, alright. Thank you. Assalamualaikum, Rahimah. Waalaikumsalam. Sorry, ada extended time. No worries. Oh my God. Love having you here. Kita belajar macam mana nak bina ayat positif. Itulah nanti. Okay, great. Cuba explore ya. Okay, terima kasih. Thank you. Okay, Rahimah. Yes. I noticed that this is about your family. So you believe that dunia ini luas. So there is so many things yang kita boleh experience if we open ourselves to that. Betul tak? Betul. And some of your family members
rasa kurang selesa to explore it. Betul? Yes. There's a limiter that saya nampak, saya rasa ada limiter lah pada diri sendiri diorang. Bukan that means yelah diorang sendiri pun tak confident. Tapi saya rasa diorang boleh buat. So macam kalau you ikut dia punya list tadi kan, what you can do and what you think other people can do kan. Penuh je. Rasa list yang what you think what other people think you can do tu lebih banyak kalau saya isikan untuk orang ni. Sebab dia boleh je tapi sendiri dia tak confident. So I convince that sebenarnya boleh. Sorry, my mate came. So I understand dia tak confident untuk buat benda tu. Okay. Sebab the whole time is memang very rigid. Maksudnya do this, do that, orang lain akan cakap kan. But so when you want to decide, but you don't know how. And this I pattern in children as well as they grow up. Kalau kita rigid dengan diorang kan, cara kita dibesar rigid kan. Everybody tell you what to do. School tell you what to do. Your parents tell you what to do. University tell you what to do. And then you just follow, right? That's that mentality yang it limits you to ask yourself what you can do. Betul tak? Kalau you dapat grade bagus, you go to science. Cikgu kata go to science nanti you get peluang. What if you like art? Never ask yourself that question. So I want to stop this not stop. I want to open it up supaya daripada kecil lagi that actually you ask yourself, you know yourself best. And opportunities will come when you open that channel up. So tak semestinya it's right and tak semestinya I know what's right for them. Tapi I just want to share that it's possible. Okay. Do they know that it's possible? It's hard for them to recognize that it's possible. Okay. It's hard for them because thinking for yourself is a new thing. What does this do to you? Having the thought that maybe they can't see this possibility. To me, I think I can only, the best I can do is be a guide. I mean, atau bagi nasihat. I cannot control them. So I tak adalah put pressure sangat on me to make to change them like that. I think change has come from within then. But I think I can be a good example. Then maybe they can see from there that it's possible. Benda-benda macam tu lah. Itulah. But I want them to see for themselves. I mean, benda ni memang you have to start by thinking for yourself. Senang lah budak kan. Kalau you try to, you cuba ajar anak buat homework. Kita nak ajar cara ni kan. Tak boleh. Mak tak boleh lah macam ni. Cikgu kata cara ni. Kena ikut juga cara ni. They raised like that. So whole generations are raised like that. So we not question. So bila when you buka session macam ni kan, it requires a person to really think deep within who you are, what you can do, what you capable, or cari self confidence from within. Benda-benda macam tu tau, which is not something people learn in school or train or think about before. So kita belajar masa kita dah ada perspektif. So I wonder if we can try when they're young, when the mindset is not so rigid kan. Bila belum dah set tu, benda tu dah open, what happens to them if you give them that option? Growing up, did you have this thought that kita kena buat ikut apa yang sekolah ajar? So we have to. I was raised very differently. My parents tak pernah tengok grade. Pernah tahu I nombor berapa. I belajar sebab I suka belajar. So my perspective of life is very different. I know my classmates or my schoolmates or people around me yang always like macam, I must get number 1 or I must get A for this subject. So I grow up actually happy sebab I tak ada pressure macam tu.
So Best dia tak ada kan? macam best. Yes, best. So I see the difference in your upbringing and the way you grow up, and that means the impact sebenarnya daripada budak lagi. Cara we bring them up, cara we let them think about themselves, makes an impression as they grow up and who they become. Tak adalah macam berjaya. Itu tak ada impact on whether you berjaya or not. It's actually self-worth. Like you don't have to pat yourself on orang lain punya, saya mesti bagus seperti ini. Tak ada comparison dengan orang lain. We are our own self. So you can be happy with yourself, kan? You know who you are. Setuju. So I want to teach that, but maybe I answered my own question. I have to raise them the way I was raised. Tapi it's the different generation. Do you have, itulah, kalau you nak pasal ayat positif, ayat negatif, something that boleh trigger that kind of thought. What do you think? If you were to approach somebody macam tu and you nampak potential in them, you rasa dia orang buat, tapi orang sendiri yang limiting at the moment because they can't see it, because they're not used to thinking that way. What can you do? What will you do? Okay. If they can't, so let's look at this. The worst case scenario. I know you're looking for answers right now, but give yourself some space to consider this. What is the worst that could happen if they still follow the system, growing up following the system? What's the worst that could happen? Nothing will change. And that is fine. It's absolutely fine. Sebab tu I kata I tak nak force pun. And it's not up to me to force. As long as they're happy, it's okay. So if I don't do anything, that's fine. It's fine. It's fine. It's fine for them as well because they don't know any other way. You know? Tapi itulah, but the thing is, if you know something better and there's an option for something better, would you try? If a person knows there's something better, and if they try or if they don't try, why does it bother you? Does it bother me? Does it bother you? If it's my own children, I would be a bit sad that I didn't expose them enough to take an opportunity when they see it. You know, not to recognize it. If it was my own children, because I'm in charge of them, right? Kalau untuk orang lain, then there's nothing much I can do. Okay. So if your children choose their own ways, even if you think there is a better way, will that bother you? Nope, I'm okay. Because I'm all for choosing your own way, making your own choices and be responsible for your own choices. That's okay. Do you believe in your children? I do, but I also know that they were raised in an environment where, a rigid environment where you follow teacher, you do not question why it's done. You just follow. And I worry that they don't know how to think for themselves. Okay. Oh, that's a worry that every mother carries. It's a very valid concern because we want the best for our children. Tapi kita bimbang if dia ikut teacher, follow teacher, and then don't question anything, and then you might not see that there are bigger things out there for you. Betul. And I'm not saying that the teachers is not wrong. I'm not saying that the teachers are wrong. Actually, the teachers are right in the environment. They are the rule and they know what's best in the environment. I'm just saying the world is more than just school environment. And therefore, when you go out, who's going to guide you? If I'm not there, if I'm there, you can ask me. But if I'm not there, who can do? I would rather that they know what to do. At least they can turn to themselves and have the tools to be able to make sound decisions, kan?
Itu related to anak lah. Sebenarnya masa awal isu family tu sebenarnya ada adults juga. So there are a few people where I see yang actually they've got potential and they can do it, but they don't believe themselves. Sebab ini pasal topik limited kan. Betul. Okay. So if you can be, saya pun tengah belajar confidence juga, but I'm learning through you. I'm ini satu conscious effort, right, to learn. So I'm already my mind is open to learn. But what if the person is not? You know, how do you cannot force kan? All right. So if you can be your number one fan, if you can be your biggest supporter, if you can be the wisest person that could give yourself an advice in a positive manner, what would you say to yourself? With regards to? With regards to this dilemma that you have about other people's limiting belief. Maksudnya what do I do with what do you tell yourself? Sebab tindakan orang lain kita tak boleh kawal. Tapi kita boleh kawal perception kita terhadap orang lain atau terhadap the belief that we have terhadap orang lain. So right now, what you're saying and what I am hearing is, as a mother, you risau that your children akan ada terjadi suatu hari nanti bila dia tak cukup kembangkan sayap dia, dan one day you might not be there to guide them. So that is your worry as a mother. So right now, put yourself, jarakkan diri you, and if you are talking to another mother who has this concern, how can you be the most supportive person in her life from one mother to the other? What can you say? Saya seorang yang sangat structured, bukan structured, logical. Jadi kalau saya pun tak ada soalan, macam mana saya nak advise orang lain? Tak ada jawapan. But now, dia bukan soalan. You just melihat keadaan seorang lain, a mother with her worries. Apa yang akan you nasihat kepada that mother? That I have the same worries too. That is valid and very real. That all we can do is support our children the best we can. Lagi? How to solve that specific limiting problem, I'm still not sure. Except maybe kita boleh show examples, be the role model, make them a part of our journey. Macam tu lah kot. I one of the things I did was start a journal. You mentioned tadi juga kan. And what I also did was I have 2 teenagers, among banyak-banyak children tu ada 2 teenagers, so dia orang tengah go through life it kan. So I said let's do this together. So I don't read their journals, but they start their own however they want to do it. Seorang suka draw, seorang suka write, tak kisahlah. I don't read them, they can share when they want to, but they started writing and they continued. I think it helps fikir ini, don't have friends kan. So untuk meluahkan apa yang perlu. So I hope that it helps them as much as I know it helps me, because bila kita write for ourselves, we think about what we want to write and we really honest kan. What we can do, what we want to do, when we put on paper, it becomes real. So benda-benda macam tu. So I hope, walaupun saya tak ajar sebiji-sebiji macam tu, benda-benda macam tu helps them discover themselves, maybe know a bit more about themselves than just going about it. Alhamdulillah juga. So again, I don't know what they write.
agaknya angst banyak ke apa, lagu ke I tak tahu. Tapi What else? what else? What else would you use for teenagers? What else do you think you can use for a teenager? Since you have teenagers, you know them well. Teenager suka bercakap tau, actually. Walaupun dia tak bercakap, tapi dia suka kita bercakap dengan kita. Bukan nagging. So so one of the two is like I'm learning how to be a little bit more vulnerable. Maksudnya bukan kita macam breakdown sampai dia pun tak confident dengan mak kita kan, mak dia kan, tapi to know that we're also human, we're also learning and we might make mistakes and it's okay. I nak dia orang belajar yang making mistake is okay, because when you try, you learn something. If you never try, the fear of trying too is worse than the mistake itself. Betul. That's a very good advice. These are limiting ideas that maybe we can guide. Tapi children willing to listen tau. Kalau adult saya belum jumpa lagi something that works. Sebab benda-benda tu out of habit. When budak boleh lagi start journal, they're willing to try kan. Bila dah besar, kalau tak benar right, what will you do? Bila I cuba dengan orang besar pun tak berjaya lah. Sebab again, when they are used to, it's a habit that you have to consciously want to do. Want to. So I'm actually curious about how to help adults. Okay, so now you know how to help children, how to help teenagers. So how? Macam eksperimen lah, belum. Eksperimen. So satu adult, satu eksperimen tak berjaya. Not the same way because they're different phases kan. So that much I learned. I say I like to explore. It's okay if it doesn't work. Best. Tapi itulah, saya pun bukan pandai sangat. Saya pun masih belajar. So I learn a lot from your sessions every week. Thank you so much for sharing, and everybody else on the group, thank you so much for sharing your experiences, because it does help think about what's possible. Tapi every person has his own journey kan. Everyone is different. So I'm trying to figure out those things in my world. So how do you make a sentence, macam kalau you nak sebut tadi positive dengan negative, how do you change a negative to a positive so easily? You focus on do you cuba break it down into a subset that you can manage ke macam mana? What do you focus on? How do you make that sentence? Do you think that could work if you break it down into subsections perhaps? Is there a technique on how to make that sentence? Macam tadi kan, when you Hafizul asked me the question, I couldn't make a sentence. I don't know how. So what is there a technique on how to make that sentence? The technique is just to be open to explore with yourself and with other people, to ask questions that kita jarang tanyakan, tapi kita nakkan a specific goal yang you akan puas hati. So if you puas dengan jawapan tersebut, then that is your answer. So there's no really macam it must have this, tak adalah. It actually is tak ada. What you can. Okay, I get it. Okay. Sebab setiap orang berbeza kan. So what is true to you might not be true to other people. What is true to other people might not be true to you. Betul. Jadi tahap kepuasan setiap orang adalah berbeza. But if it is good enough for you, then who else will question that? Betul. Soalan tadi ada dalam group chat, ada soalan pasal I believe in myself but other people don't believe in me tu kan, and then you jawab. That one pun
quite applicable in general kan. Sebab one of the things that you have to stop is actually outside influences dulu yang would bring you down. Okay. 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 So are you happy with what you've got so far? Okay, kena proses dulu. Okay. I'll be here every week, inshallah. Thank you so much. Thank you. You're most We start slow welcome. kan. Start satu-satu component dulu kan. Okay, today is about questions. Okay. Tell you what, I'll try this week and experiment on some of these questions, and maybe next week you can give feedback. Inshallah. Inshallah. That would be cool. We look forward to your empirical. Okay. Okay. Yeah. Thank you. Ramai lagi lah dalam. Everybody still listening. Still here. Terima Okay. kasih Puan Rahima, your sharing because it's a real world sharing, incredibly meaningful to us, very, very helpful as well. And so we are very grateful to have you. Thank you for that. Thank you. Thank you, Cik Afizul and Elina as well for bringing up such important but difficult topics. Sama-sama, tak ada masalah. Kita sama-sama cari ilmu. Sorry lah kena dengar cerita panjang-panjang. Mungkin Puan Rahimah boleh start dengan perkataan walaupun lah. Cuba dengan walaupun, dot teruskan. Macam tu lah, buat ayat macam tu lah. Walaupun negatif, ini positif tak? Walaupun situasi negatif yang Puan rasa tu, lepas tu apa yang positif side. Macam tu lah. I see. Okay. Cuba bina, berlatih buat. Memang benda tu take time to practice. Dia takkan tiba-tiba kan, dia takkan spontan. Dia tu ada panggil cognitive restructuring. Okay. So you couple a negative with a positive, so it's not so bad. You know both sides. Yeah, okay. As a start, yeah. Okay. Yeah. Thank you. Okay. Thank you so much. Thank you, Paraima. Thank you, Hafizul. So today, are you happy with the conclusion that you have with yourself, Hafizul? I'm very happy. Thank you, Coach. Alhamdulillah. Okay, terima kasih semua yang bersama kita hari ini. And we see you next week. So I will announce the topic. Let me see what I can explore. From Shanti, even though negative, I completely and deeply love and accept myself with God's grace. That's beautiful, Shanti. That's beautiful, beautiful, Shanti. Thank you. Thank you everyone kerana meluangkan masa hari ini. So I'll see you next week, insyaAllah. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya, or else let's go about our day. Be safe, explore, have fun. Kita mensyukuri nikmat yang dikurniakan. Kita ada nikmat pemikiran, nikmat beremosi, boleh merasa, nikmat tindakan, kita boleh ambil tindakan. Itu semua di pilihan kita. Boleh jadi pilihan kita. Thank you very much everyone. Assalamualaikum. Jumpa lagi next week. Bye-bye. Selamat bereksperimen. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Saya end ya. 3, 2,